Lah. Aku tak pernah ada, aku relax je. Kau tak daftar. Daftar hari ni ada lah. Aku biarlah tangan kanan buat. Tak betul lah, dulu kau punya tu. Wifi? Ha? Wifi kamera ni? Ha, boleh lah, dia ada wifi. Tadi Bluetooth je. RM1 700. Dia nak ambil video saya. Nampak? Aku tak nak duduk. Senduk. Sekejap. Li, senduk Li. Tak baik lah mata kau macam tu. Dia nak duduk juga. Sedap air ni. Air Zamri, Zamri. Dia pakai cerita.
Bajet kulit ada lagi bajet. Ada. Nak minum tu sampai. Nak sampai. Ha. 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 Ha.